Jack Songing ha. Kalsle. Kals kalde. River sal. Nang kupa karagan video. Karag karag. Wakpen Jack de. Ya kansama ga super Jack Songing ha. Wei nang. Nong mai Jack. Jack Songza. Oh, ye tema tu. Tema tu mo wak. Acha. Ring jawa. Ring jawa, ring jawa, ring jawa. Mi chana mi ha. Video ha ba? Ni jak su ba jak su ha. Narong gu ba khate nga? Oh, de. Ayam termizok de. Ayam dah kena mungan de. Charam bo. Anglis kita kene. Kaya mana sebab ni? Alam. Jika saya ni cari dulu. Unglo. Ogiya. Ogiya. Listikan jaku. Ni cari ngah mah? Anak aku dah ada kecuma. Lulus nungjan. Ya makagri, makagri kuar butang nisha ingat ha. Kagri dihek ni. Oh. Teng ni ha mamu kubu cakgi ha ringan ana. Ayah dah siap unca ba. Oh. Medical team lang simsak jakon. Mui sokpa dah ingat dia. Oh. Wah, ni cakgi barang. Singa. Hai, cari rumah itu barang apa ni ma? Dua delegat, aru coil group ram. Coil group ram, singa. Dah umi cai ngan gelaran apa nasi kam? Cai rumi thari gen. Thari nangja. Thari nangja. Ada bentang bentang. Ba ba ba. Bau thari nangja. Hei, ya pandal nok. Ya, gini ya. Tak jauh-jauh.